Assalamualaikum dan hai anda, bersama saya Arif Ismail, dan hari ini kita ada sebuah peranti yang istimewa kerana kita ada Vivo Next Dual Display, iaitu merupakan peranti dengan dua skrin di hadapan dan ada satu lagi di bahagian belakang. Jadi apa sebenarnya tujuan Vivo buat telefon dengan dua display ni? Pertama sekali ialah ini adalah usaha untuk membuat sebuah peranti full display yang mana tiada notch, tiada sebarang bezel tebal pada bahagian atas dan bawah. Dan pada awal tahun ini kita telah melihat Vivo Next sendiri yang menggunakan konsep dengan letakkan kamera hadapan yang boleh dikeluar ke atas. Okay, lepas tu kita ada Oppo Find X yang menggunakan bahagian mechanical yang boleh dikeluarkan secara automatik. Dan kita ada Mi Mix 3 yang menggunakan mechanical yang boleh dikeluarkan secara manual. Dan baru-baru ini kita ada Nubia X yang juga menggunakan konsep seperti Vivo Next 2 display ini dengan membuang kamera hadapan pada bahagian hadapan peranti ini dan menggunakan skrin kedua ini untuk menggalas semua tugasan berkaitan dengan kamera hadapan ini. Jadi untuk skrinnya, dia mempunyai dua saiz yang berbeza, yang mana hadapan ini menggunakan saiz sebesar 6.39 inci dan di bahagian belakang ini menggunakan saiz skrin sebesar 5.49 inci. Dan ia juga mempunyai dua nisbah yang berbeza, yang mana bahagian hadapan ini yang menggunakan nisbah 19.59 dan di bahagian belakang ini menggunakan nisbah 16.9. Dan kedua-duanya menggunakan panel Super AMOLED dengan resolusi Full HD+. Jadi untuk rekaan di bahagian belakang ini menggunakan panel berasaskan kaca dengan bingkai menggunakan aluminium. Dan di bahagian ini anda boleh lihat ada terdapat 3 kamera sebenarnya. Ia mempunyai kamera 12MP f1.8, kamera 2MP f1.8 juga yang digunakan untuk fungsi night mode. Dan juga kita ada sensor ToF ataupun dikenali sebagai time of flight untuk kebolehan 3D imaging ataupun membaca depth untuk kebolehan portrait mode. Dan di bahagian sisi kiri ni anda boleh lihat ada LED flash dan juga ada IR illuminator untuk kebolehan menyahkunci peranti ini menggunakan wajah. Dan anda boleh lihat pada bahagian tengah ini yang menempatkan lunar ring, iaitu bahagian yang akan memaparkan lampu LED dengan berapa warna dan cahaya menarik apabila anda mendapat notifikasi ataupun anda menggunakan fungsi portrait mode pada kamera peranti ini. Dan berapa fungsi atau beberapa sambungan masih lagi terdapat pada Vivo Next 2 edition ni, antaranya ialah kita ada Bicu Audio lagi, yang mana kebanyakan peranti flagship pun dah banyak buang fungsi ni. Dan di bahagian bawah ni kita terdapat USB-C dan juga terdapat slot dual SIM dan juga speaker berasaskan mono sahaja. Jadi macam Vivo Next asal juga, kita ada pengimbas siap jari di bahagian bawah skrin. Jadi apabila anda menyentuh saja, dia akan unlock. Ataupun anda boleh menggunakan fungsi IR illuminator dengan menggunakan kamera di bahagian belakang ini. Jadi untuk sistem operasi pada Vivo Next Dual ini, ia menggunakan FantaSHOS 4.5 yang mana kini telah dibina dengan sistem operasi Android yang terbaru, iaitu Android 9.0 Pie. Jadi apabila anda melihat antara muka ini, ia masih sama seperti peranti Vivo yang lain, yang mana menampilkan antara muka yang ceria. Seakan-akan iOS, sebab kita boleh slide daripada bawah ke atas ini untuk memaparkan control center. Dan juga ia mempunyai sokongan tema yang mana boleh dimakturkan oleh pengguna. Dari segi prestasi, ia masih dijana dengan Snapdragon 845, iaitu chip yang sama digunakan pada Vivo Next asal. Dan kali ini ia telah hadir dengan memori setinggi 10GB RAM berbanding sebelum ini yang hanya didatangkan dengan konfigurasi 8GB RAM. Dan storan dalaman peranti ini hadir dengan 128GB, namun tiada sebarang slot kad microSD yang boleh diletakkan pada slot dual SIM di bawah ini. Jadi untuk kupaian kamera, apabila anda ingin mengambil gambar, anda boleh menggunakan kamera di bahagian belakang ini. Tetapi yang istimewanya, anda juga boleh menggunakan kamera belakang ini untuk mengambil selfie. Jadi dengan penggunaan kamera belakang ini, anda boleh dapat selfie yang lebih jelas dan lebih tajam berbanding menggunakan kamera konvensional pada bahagian hadapan. Jadi untuk kapasiti bateri, ia didatangkan dengan kapasiti 3500 mAh, yang mana boleh dicas secara pantas melalui pengecas 22.5 watt yang didatangkan. Jadi bagi anda yang berminat untuk mendapatkan telefon ini, sebenarnya telefon ini masih belum dijual secara rasmi di Malaysia. Namun anda boleh mendapatkan peranti ini melalui jualan import set, yang mana harga di China telah diperlihatkan pada harga sekitar 4,998 Chinese Yuan, atau di sini anda boleh mendapatkannya pada harga sekitar RM3,030. Jadi apa pandangan anda tentang Vivo Next Dual Display Edition ini? Adakah ia gimmick ataupun ia sebuah inovasi yang menarik? Anda boleh kongsikan kepada kami melalui ruangan komen di bawah ini. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail untuk panel pertama Vivo Next Dual Edition. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan di waktu. Sekian, terima kasih.